Berdasarkan sambutan memberangsangkan rangkaian Ahli Perniagaan Wanita WBN di dalam Forum Ekonomi Islam Dunia WIEF akan mengembangkan bengkel web Rich Internet Marketing di Indonesia pada April 2013. Cadangan itu turut menarik minat Tanzania dan Mesir untuk turut serta. Menurut pengerusinya, Datuk Dr. Noresah Mohamad, WBN WIEF ditubuhkan 8 tahun lalu untuk mempromosi, memperkembang dan memperkukuh penyertaan wanita dalam perniagaan. Tak besar, not giant, bukan gegasi. Kita bukan bercakap tentang projek 200 juta, 100 juta, tetapi sebagai permulaan untuk wanita mengembangkan pasaran mereka, memperkenalkan produk mereka kepada dunia. Dan yang amat-amat saya rasa bangga ialah mereka dapat merealisasi impian mereka dengan segera. Dalam seminggu mereka dalam workshop, mereka sudah pun menerima banyak permintaan umpamanya. Beliau ditemui media pada Forum Ekonomi Islam Dunia ke-8 di Pusat Konvensyen Antarabangsa Persada Johor. Pada bengkel akan datang, kelima-lima tokoh ahli perniagaan WIEF akan turut serta. Kali pertama bengkel tersebut diadakan adalah di Kuala Lumpur dan yang terbaru di Nairobi, Kenya, yang dihadiri 31 wanita tempatan Uganda dan Tanzania.